Okay, so uh, basically in this electric machine course, okay, so this is the e-learning ele e system for electric machine. You can access from your uh, site, okay. When you access to this electric machine e-learning system, what you will see first is the course announcement here, okay. Course announcement kat sini. Then when you click in, get into this course announcement, you will see uh, the announcement that I will make. Okay. For example, this one. Saya dah masukkan berkenaan dengan how you can join our WhatsApp group kan. Saya sharekan link kat sini so that you can click on this link and join our WhatsApp group. That is the announcement lah. Contoh announcement lain macam kalau ada penangguhan kuliah disebabkan saya tak ada kat sini ataupun ada masalah lain ataupun apa-apa saja berkaitan dengan announcement kalau berkaitan dengan assessment, test, quiz tu semua saya bagi bagi tahu terus dalam WhatsApp lah. Okey, dan kalau you buka pun memang online quiz tu akan appears dalam uh, you punya e-learning system ni. So basically uh, announcement ni just just je, general announcement lah berkenaan dengan kursus ini. Dan next is uh, next section is teaching plan, Okay. So, teaching plan is basically ruang yang saya gunakan untuk saya masukkan uh, course material berkaitan dengan uh, quality control documents like uh, OBE ataupun outcome based education punya uh, material, syllabus, okay. And then, teaching plan, uh, my CA, carry marks, attendance and so forth. So, basically benda-benda uh, yang asas lah berkaitan dengan kursus ni saya akan masukkan dalam teaching plan dan uh, sebenarnya material yang masuk saya masuk kat sini untuk just for your reference lah termasuklah uh, textbook huh? textbook sebenarnya kat sini tak tak semua ada huh? saya masih lagi dalam proses uh, uploadkan dokumen. ya yeah? so nanti from time to time you can have a check uh, any new material you can download and save in your computer lah Okay, so uh, textbook yang pertama adalah Electric Machinery Fundamentals. Okay, ini adalah our main textbook uh, which is uh, Electric Machinery Fundamentals, authored ataupun edited by Stephen J. Chapman. Okay, kalau you klik kat sini boleh download lah, ataupun boleh terus buka dan ada uh, banyak chapter dalam buku ni. Tetapi untuk kursus FEI 4307 ini... saya tak ambil semua chapter dalam ni. Tetapi... saya just pick up... some chapters related to the fundamentals only. Maksudnya... if you can have a look... dalam... Uh, content ini... Uh, table of content ini... chapter 1... 2, 3... synchronous generator ni saya tak ambil. Maksudnya chapter 1, chapter 2, chapter 3... And then, DC Machinery Fundamental, okay. Chapter 7, saya ambil. And then, itu saja Satu, dua, tiga, empat. Maknanya, tak semua chapter dalam ni saya ambil sebagai uh, material untuk pengajaran bagi FEI 4307. Okay, just uh, fundamental theory about DC Machine, AC Machine, Transformers and some introduction lah. But the principles of the machinery tu saya masukkan sebagai syllabus untuk kursus ini. Okay. So when you have time, make sure that uh, I hope that you can download the book and then read the relevant chapters lah untuk tambahkan pengetahuan lah instead of uh, on instead of uh, ataupun sebagai tambahan kepada uh, lecture notes ataupun uh, online lectures yang saya conduct. Eh. And then, selain daripada textbook by Chapman ini, kita ada Will D. Electrical Machines Drive and Power System. So, ini adalah reference book berkaitan dengan electric machine lah. Tetapi ada juga lah uh, berkaitan dengan power system juga. Okay, Okey, sejajar dia tengah buka. Ini satu lagi buku daripada Theodore Wilde. Okey. So Pakcik Wilde ni buat buku Electrical Machines, Drive and Power System. Satu kitab yang cukup bagus untuk dose uh, daripada electrical background lah. Okey. Dan dia dia bukan tulis berkenaan dengan electric machine sahaja tetapi drive. Okey, drive. Maknanya uh, something about uh, apa Uh, mechanical drive. Ataupun. Uh, dalam electric machine dia tu. Motor satu. Drive satu. Okay. Drive tu yang menggerakkan motor. Okay. Contohnya dalam. Uh, kita katakan. Contohnya. Inverter. Inverter tu adalah. Satu contoh drive. Eh? Okay. And then. Power system ni. Power delivery lah. Uh, power delivery system. Okay. So. Itu adalah buku reference. Ataupun reference book that I use in this uh, course as course material. Okay, so these two books you can uh, download and use it as your reference lah. And then OBE material saya masuk kat sini. Okay, okay. itu berkenaan dengan umum saja berkaitan dengan this course. All of the material, all material I will drag it into this section. Okay, teaching plan. And then, Next adalah saya organisekan mengikut topik. Okay. Next, I, I, organise all of the chapters, course materials dalam bentuk topik. Contohnya, topik pertama, Introduction to Machinery Principles. You will see the lecture notes about topic 1. You can download it later. So, I will use this lecture notes for delivery of this course. Okay. And then, next is transformer. So, any relevant material, related topic 1 ni contohnya, saya akan sentiasa masukkan lah dalam bahagian ni. Begitu juga in the next uh, topic, in the next chapter about transformer, transformer related material, which is the cost material for transformer. Next is topic 3, AC machinery fundamentals. Okay. After we learn about transformer. Next is uh, the concept of electric ataupun AC machinery. Okay. And then DC machinery. So, you tahu kan AC, DC ni kan? Okay. AC is alternating current. DC is direct current. Okay. Direct current machine. Alternating current machine. Fundamental semua. And then, masuk section yang seterusnya. Uh, kat sini lah. Uh, anything about assessment saya akan post kat sini sekarang ni all of the assessment this is past year assessment saya hidekan. so that you cannot access lah once uh, ada announcement berkenaan dengan quiz apa ataupun tu saya akan uh, announce dan saya akan visiblekan so that you can uh, menjawab lah. you can access to that quiz and answer the quiz Okay, quiz 1 quiz 2 quiz 3 quiz 4 setiap kali kita habis uh, each chapter each topik tu saya akan upload quiz so that you can answer all of the quiz lah sehingga habis chapter 4 dan uh, bila sampai habis uh, chapter kedua saya akan postkan test yang pertama okey semua online okey test yang pertama test yang kedua dan seterusnya apabila kita dah habis semua discussion about the cost material, topik 1 sampai topik 4, barulah saya akan announce berkenaan dengan assignment. What you going to have, what you have, what you are going to do with the assignment lah. Maksudnya, assignment akan muncul selepas you all habis topik 1, topik 2, topik 3, topik 4. So, Assignment comes later lah after quiz and test. Okay? So, once... So, basically, untuk uh, 60% continuous assessment, ianya datang daripada quiz, test, dan assignment. Okay? So, since we are still in the pandemic of COVID-19, and then... Uh, Travel restriction tak boleh berkumpul, tak boleh adakan kuliah secara physical. Of course, untuk final exam, all of the lecturers has been given option lah, sama ada nak buat final exam secara online, ataupun nak gantikan final exam tu dengan uh, continuous assessment. So for this course, okay? For this course, FEI 4307, I think like the majority of the other course jugalah. Uh, untuk course ini, kita ataupun saya gantikan final exam itu dengan test. Okay. Maksudnya, untuk final exam, saya gantikan dengan test ketiga dan test keempat. Yang cover 40% of the final exam. Yang ganti final exam. Maksudnya, special for this During the pandemic COVID-19, so uh, okay, untuk this semester masih lagi sama kaedahnya sama dengan juga uh, last semester punya kaedah. Okay, all of the assessment will be conducted online. Maksudnya tak ada physical test. You have to sit down and then uh, buat kertas secara bertulis kan. Kertas kertas tak ada. Semua secara online. Okay. Okay. Uh, detail instruction nanti will be given later lah. Okay. Itu sahaja berkenaan dengan kos uh, material yang saya masukkan dalam e-learning system that all of the student can access. Uh, kat sini ada juga past year question bank. So, nanti saya akan masukkan jugalah. Tapi yang ni semua dah Uh, mungkin ada yang relevan tetapi yang ni material sehingga 2019 lah sebab masuk 2020 kita dah dah masuk ke virtual punya ni kan Okay. so itu sahaja berkenaan dengan e-learning system kita dah sampai pukul 4 yang saya nak tunjuk next adalah berkaitan dengan syllabus lah Okey, berkaitan dengan syllabus. Let me just open my file here. Uh, for this semester. Teaching. Semester 2. Sybil Kursus. So, this is the course syllabus. Yang terkini berdasarkan kepada uh, MQF 2.0. Ah, format MQF 2.0. But in terms of content, Uh, sama sahaja dengan konten uh, yang lepas-lepas lah. Tak ada perubahan besar. Walaupun MQF 2.0 itu dari segi uh, uh, dari segi falsafahnya berbeza sedikit. Tetapi untuk kursus ini uh, tak ada perubahan yang major. Okay. Tapi saya nak tunjukkan juga lah. Okay. Cuma kita migratekan lah daripada format lama kepada format baru berasaskan kepada MQF 2.0. Yang mana ada kaedah pengiraan baru sikit lah. Uh, untuk pengiraan student learning time. Uh, yang itu uh, you all tak perlu fikir. Cuma you all kena, kena uh, ikut sikit je saja nak, nak briefkan kat sini. Berkaitan dengan syllabus. Okay. So this is the syllabus that we are going to use. Uh, start from this week. Okay. About 14 week of lecture we will be based on this uh, course syllabus that I will share with you guys later in the e-learning system. So basically, this is the code that applies for MQF 2.0. But still, in this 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 course, I think you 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 registered under you are registered under FEI 4307, right? Because EDI 4493 ni untuk MQF 2.0 apply untuk new student sahaja. So, sama lah. Code berbeza sedikit. So, don't worry about the code. So, basically the content of this syllabus is important. Okay. Synopsis, as you can see here. I hope that you can see it. Not so sure about that. Kalau saya zoomkan sikit. Ha? Okay, saya bacalah ha? untuk makluman. Okay. Ha? For the course synopsis of this uh, FEI 4307, so this course covers theories and laws on magnetic and magnetically coupled circuit. So far, you have been learning about uh, electric and electronic circuit. The uh, electric and electronic field are the magnetic circuit. Okay, magnetic circuit. And analogous electric circuit. Okay. And then the principles behind electromechanically, uh, electro electromechanical energy conversion also will be explored. Electromechanical. Kenapa kita guna term electromechanical? Maksudnya energy conversion lah daripada elektrik kepada mekanik. Elektrik machine itu sendiri berfungsi. Contohnya motor kan? Motor berfungsi uh, input dia adalah electrical. Maksudnya kita bagi current, kita bagi voltage kan. So, dia pusing. Apa yang keluar dia, uh, output daripada motor itu sebenarnya mechanical lah. In terms of rotation. Okay. Depends on application lah. Okay. Contohnya kipas angin kat belakang itu ataupun output je adalah kipas lah. Okay. So, electromechanical means uh, energy conversion lah. Daripada electric kepada mekanik. Itu konsep berkaitan dengan motor. Okay, and then the principles and characteristics of machines such as transformer, synchronous machine, induction machine, DC machines and are also discussed. Maksudnya, selain daripada konsep asas, uh, topik kedua akan cover berkenaan dengan transformer. Okay, transformer ni adalah salah satu device yang digunakan untuk convert uh, voltage. Okey, untuk convert voltage sama ada nak naikkan ataupun turunkan voltage itu. Itu adalah transformer. So konsep berkaitan dengan transformer ini dari segi uh, elektromagnetik prinsipnya lebih kurang sama saja dengan uh, rotating machinery. That is why transformer is also considered as part of the uh, electric machinery. Okay? Okay? I hope you can get it. Okay, nanti kita akan pergi lebih lanjut lah. And then synchronous machine ni lebih kepada one type of machine that work synchronous. Uh, that is based on the synchronous principle. Dia berlawanan dengan induction machine. Ini satu lagi jenis ya. Ha? Machine ada dua jenis. Satu kita panggil induction, satu kita panggil synchronous machine. Nanti kita akan bincang lebih lanjut berkenaan dengan perbezaan antara synchronous machine dan induction machine. Okay, And then DC machine, inilah mesin yang berfungsi berasaskan kepada uh, DC current, DC current ataupun DC voltage lah. Okay, So based on DC electrical characteristic mesin ini berfungsi ataupun dari segi contohnya selain daripada uh, motor ataupun generator, okay. Generator itu berfungsi untuk menghasilkan DC current ataupun DC voltage. Okay. So, itu berkenaan dengan sinopsis. Okay, saya bagi penerangan lah. Kalau you all baca sendiri, mungkin ada yang tak faham. Okay. The most important part in this course is the course learning outcome. Okay. The course learning outcome berasaskan kepada konsep OBE itu tadi. Outcome based education. Okay, saya dah ceritakan sedikit tadi. Uh, dari segi falsafahnya, setiap student yang ikuti satu-satu program, dia ada program learning outcome. And then, daripada program tersebut, student itu perlu mengambil kursus-kursus. Kursus, -kursus. kursus elektif ke, kursus teras, teras ke, kursus teras universiti ke, kan? So, setiap kursus itu dia ada course learning outcome. Okay, biasanya kita ada tiga ataupun empat lah. Untuk kursus ini FEI 4307 Electrical Machine kita ada uh, tiga course learning outcome. Yang pertama describe the working mechanism of rotating electrical machines based on the concept of rotating magnetic field (RMF). Okay? Uh, ini konsep lah, konsep asas berkaitan dengan rotating magnet, magnetic field. So RMF itu apa? So kat sini kita akan cover lah iaitu course learning outcome number 1 that you will be learning about uh, which is C2 ataupun PLO1 which is about knowledge. Knowledge means uh, knowledge lah. Maklumat berkaitan dengan knowledge ataupun pengetahuan yang levelnya adalah C2 ataupun cognitive level 2 which is uh, dia ada level dia. Kalau you nak rujuk Okey, you boleh rujuk dekat saya ada upload sebenarnya dalam OBE material. Kenapa C2, C3 sampai C5 kan? Cognitive level tu. Saya tunjuklah sepintas lalu kat sini. Okey. Ni affective domain. Taxonomy Bloom. Okey. Contohnya kan, dia ada aras aras uh, rendah dan aras tinggi kan? Untuk kognitif level 1, biasanya ilmu pengetahuan saja. Level 2 dah masuk berkenaan dengan kefahaman. Bukan you sahaja dapat ilmu itu, tetapi you dapat faham. Okay. Ketiga, lebih kepada aplikasi. Macam mana you faham dan you nak apply kan. Yang keempat, lebih kepada analisis. Simpat. Level agak tinggi lagi lah. Analisis, sintesis, dan evaluation. So, basically untuk... CLO1 the difficulty in terms of uh, taxonomy tadi taxonomy bloom tadi up to level C2 saja okey and this is still the knowledge lah knowledge punya delivery yang kedua apa yang akan dapat which is uh, CLO2, evaluate the problems of electrical machine based on equivalent circuit. Okay? So, soalan-soalan akan saya design berasaskan kepada CLO2 lah. Untuk you all achieve ataupun dapat mencapai uh, pengetahuan sehingga level C5. Okay? Itu masuk dari segi teori lah, dari segi falsafah. Okay? Dari segi apa, uh, saya nak explain ni lah, c ni. So ini adalah berkaitan dengan PLO ketiga iaitu cognitive skill. Cognitive skill. Tadi knowledge kan PLO1, PLO3 is cognitive skill iaitu lebih kepada problem solving punya, critical thinking, critical thinking. How you solve the problems related to electrical machines. Saya akan bagikan satu soalan berkaitan dengan problem solving and then saya akan evaluate sama ada you boleh jawab ke tak soalan berkaitan dengan problem solving. Itu untuk CLO yang kedua. CLO yang ketiga. Lebih kepada effective domain. Iaitu. Present the common issues about electric machinery. Based on the materials covered in this course. Basically. Uh, kemahiran. Kita katakan sebagai. Kemahiran menggarap maklumat. The way you. you uh, do. Uh, way you survey. Do the survey about. Topic. About certain Topic, and then you process the information and then present, present it to the audience. This one is related to PLO 4 which is communication, communication skill. Maknanya uh, dalam assignment nanti ini berkaitan dengan assignment ah. Dalam assignment nanti, uh, you will be given the topic, and then you will need to to find information about that particular topic and then present in terms of, uh, for example, like we have done in our previous session, in our last year, last semester session, basically student will need to present lah berkaitan dengan uh, topik yang dia dapat. Okay, so ada akan ada satu sharing session lah untuk CLO3. So basically CLO1, 2 dan 3 cover knowledge, cognitive skill and communication skill dan dia petakanlah kepada 11 PLO berasaskan kepada MQF2. Untuk sehingga semester ini sebenarnya kita cover sehingga PLO9 saja, okey? Tapi untuk kursus ini seperti yang saya cakap tadi, dia tak dia tak melibatkan penambahbaikan untuk MQF2.0. Dia masih lagi sama. Kontennya dari segi mappingnya sama lagi dengan yang lama. So, basically kita akan cover untuk CLO1, kita akan cover knowledge. CLO2, kita akan cover cognitive skill. CLO3, kita akan cover communication skill. Okay. Dan seterusnya, mapping with MPKF cluster lah. Ha, ini yang baru. MPKF cluster. Dia ada bawah ni. Boleh tengok lah nanti. So, basically transferable skill. Dari segi kognitif skill dan juga communication skill lah untuk kursus ini. Uh, ini adalah dia punya content lah berkaitan dengan next is about uh, more detail about content of topic one. Okay, uh, you be learning about uh, introduction to machinery principles. The first topic to to appear is about rotation rotational motion, Newton's law. Okay, and then power relationship. So in this uh, topic, basically it will cover about uh, fundamental theory about the machinery lah. Okay, related to machinery. Faraday's law. Uh, so you all dah belajar ni Faraday's law apa semua konsep-konsep tu. Kita mungkin buat revision sikit lah untuk topik 1 ini. And then production of force on a wire induced voltage on a conductor moving in the magnet field. Nanti saya, kita akan pergi lebih lanjut lah. And then Uh, topik 1 yang ni topik 1 yang cover PLO 1 iaitu knowledge ada topik 1 sebahagian daripada topik 1 itu yang akan cover cognitive skill okey CLO 2 okey so saya asingkanlah topik 1 subtopik yang cover knowledge subtopik yang cover cognitive skill dan topik berkenaan transformer iaitu topik yang kedua cognitive skill sahaja untuk topik yang kedua. Topik seterusnya adalah uh, yang ketiga. Okey. Dan seterusnya lah. Satu, dua, tiga, empat. Cumanya ada bahagian kat sini. Ha? boleh tengok. Ha? Kat sini ada L. Maksudnya lecture. Lecture. Okey. Maknanya subtopik ini akan di cover menggunakan lecture sajalah. Yang ni akan menggunakan lecture dan tutorial. So, ada soalan tutorial lah. Sebab yang ni adalah berkenaan dengan cognitive skill yang cover sehingga C5. Atau cognitive skill sehingga C5. Yeah. And then, ada ini dari segi OBE lah. Basically, uh, student punya preparation jam yang digunakan untuk student prepare tu lebih lah. Uh, berbanding dengan... Uh, uh, me, apa direct face to face punya lecture kan. So ni student punya preparation ah which is independent learning. How much time you are going to use before you sit ataupun you follow the class. Alright. Okay. Saya tunjukkan macam ni je lah. Nanti tak faham. boleh tanya. Okay. Sebenarnya uh, berkenaan dengan uh, syllabus ni orang tak ambil tahu sangat. Sebab dia lebih kepada lebih kepada kita nak make sure quality control itu, okay? So basically, ini adalah semua jam-jam yang terlibat lah. Jam pembelajaran. And then, ada jam pembelajaran untuk continuous assessment kat sini ya. So untuk quiz, pembahagian markah 20%, test 1 15%, test 2 15%, presentation ataupun assignment 10%. Semua ni adalah 60% uh, untuk carry marks. Eh? Continuous assessment. So, ini pembahagian daripada jam kuliah lah. face to face yang dibahagikan. Okay, non face to face which is self-learning activities. Ditambahkan semua tu. untuk final exam ada juga. untuk final exam 40%. Uh, biasanya final exam ni 2 jam lah. 2 jam kan. So dia, dia student perlu prepare 4 jam lah untuk menjawab untuk untuk okey final exam tu. So dari segi calculationnya kita dapat semua sekali student learning time dia nya adalah uh, 120 jam. Okey 120 jam dibagikan dengan notion notional hours ah uh, standard dalam uh, MQF Malaysia uh, MQF lah. Uh, Malaysia Qualification Framework itu uh, 40 hours bersamaan dengan 1 jam kredit. Okay. That is why we get 120 hours kat sini bahagikan dengan 40 40 jam. Okay, kita dapat 3 jam kredit. Ah, 3 jam kredit untuk kursus ini. Ini kaedah pengiraan lah. Okay. So reference boleh ada kat sini. Okay, itu berkenaan dengan syllabus. Saya nak tunjuk satu lagi sebelum kita habis. Uh, MyCA. MyCA. Okay, untuk MyCA, untuk kursus ini, Electrical Machine FEI 4307. PLO1 berkenaan dengan Knowledge and Understanding. Okey. Uh, domain kognitif kaedah pembelajaran pengajaran dan pembelajaran melalui lecture sahaja dan assessment adalah 20% berasaskan kepada quiz, 15% berasaskan kepada test 1 dan 20% berasaskan kepada peperiksaan akhir bahagian A. Tapi tahun ni tak ada peperiksaan akhir. So, saya akan tunekan, saya akan adjustkan uh, menggantikan perpisahan akhir itu dengan test ketiga. Okey, untuk bahagian ni. Bahagian CLO1 ni. Okey. Perpisahan akhir akan digantikan dengan test yang ketiga. Okey, clo 1 ada test pertama. Okey. Untuk CLO kedua iaitu PLO3 berasaskan kepada uh, kemahiran kognitif. Okey. Kognitif skill Okay. Ini sama je. Dia punya CLO macam tadi juga. Cuma untuk PLO 3, Cognitive Skill ni, saya akan berikan test 2, iaitu 15%, dan juga akan di-cover dalam peperiksaan akhir 20%. Okay. Then, Communication Skill, iaitu uh, Effective Domain lah. Yang ni lebih kepada Effective. Err... Uh, What you need to do is to prepare the presentation material and then present to others. So this uh, PLO or CLO ini akan evaluate your presentation lah, your skill of communication. That will uh, cover about uh, 10% of the total of the carry marks. Okay. So ini adalah my CA, iaitu pembagian pecahan pemberak markah lah untuk assessment-assessment yang akan saya buat quiz empat kali ingat ah ha? quiz empat kali uh, every quiz will contribute to about 5%. Maksudnya empat kali 5 li kali 4 20% lah untuk quiz. Okay. Untuk <coughs> test 1 15% untuk test 2 15%. Ah uh, assignment 10% and then finally the final exam is 40%. Okay. So, uh, I think saya rasa itu sahaja untuk briefing pada kali ini. Walaupun kelas ni 2 jam, mungkin kita habis awal lah sebelum kita jumpa lagi pada kuliah hari Khamis. So, in that uh, Thursday lecture, I will focus on, I will start on topic 1 lah, topic 1 discussions. Okay, so I think uh, I'm going to finish this now. So, before I finish it, I would like to ask you if you have any questions related to this course, you can ask now. So, any questions from the floor? The audience, we have 16 participant. I don't, I don't know where you're coming from. Uh, mungkin ada yang online dua device. So, but so far we have registration around 13. Ada soalan tak sebelum kita habis? No, so far so good. So far so good. Okay. So, I hope that uh, we can meet again in this Thursday for another class this week. So, I will see you around in the Thursday. In Thursday. So, that's all for today. So, thank you. See you around in Thursday. On Thursday lah. Alright? Okay. Itu sajalah untuk kuliah pada hari ini. Uh, just about briefing sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talk. Thank you.